April 2022, saintis-saintis dunia telah memberi amaran bahawa dunia diramal bakal kehabisan makanan dalam tempoh 27 tahun akan datang. Manakala menurut seorang ahli sosiobiologi, manusia memerlukan 2 planet bumi untuk memenuhi keperluan makanan semasa. Bumi mempunyai had kapasiti dalam membekalkan sumber makanan kepada manusia. Walaupun seluruh manusia menukar diet menjadi vegetarian, tanah-tanah ladang di bumi masih tidak dapat memenuhi keperluan tersebut. Hujah yang menyokong kenyataan beliau ialah apabila populasi dunia akan menjadi terlalu besar berbanding bekalan makanan yang ada. Pada masa itu, terdapat hampir 10 bilion penduduk bumi dengan permintaan makanan meningkat sebanyak 70% berbanding tahun 2017. Statistik itu menunjukkan bahawa manusia perlu menghasilkan lebih banyak makanan dalam tempoh 40 tahun akan datang berbanding pengeluaran makanan sejak 8,000 tahun lalu. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana krisis makanan global boleh berlaku. Teruskan menonton. Semua hidupan di dunia ini, khususnya manusia, memerlukan makanan untuk hidup. Makanan merupakan keperluan asas manusia selain daripada pakaian dan tempat berlindung. Secara ringkasnya, krisis makanan adalah merujuk kepada akses manusia terhadap sumber makanan yang kurang mencukupi atau sumber makanan tidak mampu menampung keperluan manusia di sesuatu kawasan. Ia juga bermaksud ketiadaan makanan yang seimbang, makanan yang tidak selamat dan ketidakupayaan untuk mendapatkan makanan disebabkan oleh faktor sosial dan budaya sesebuah masyarakat. Isu krisis makanan ini bukan sahaja berlaku di negara-negara miskin, malah turut berlaku di negara-negara maju. Perang, krisis ekonomi dan kesihatan telah memberi kesan kepada krisis makanan global dalam beberapa tahun terakhir. Menurut statistik Bank Dunia, harga pasaran makanan global secara purata telah meningkat sebanyak 75% sejak tahun 2000, manakala kadar simpanan biji rin dunia kini adalah pada tahap terendah sejak 30 tahun. Harga gandum di pasaran dunia sahaja telah mencatatkan kenaikan sebanyak 200%, manakala harga makanan ruji yang lain seperti beras dan kacang soya telah mencatatkan paras tertinggi. Kenaikan harga pasaran biji rin juga telah memaksa kenaikan harga pasaran makanan yang lain secara langsung atau tidak langsung, seperti harga daging, ayam, telur dan makanan tenusu. Pakar ekonomi juga sebelum ini telah beberapa kali memberi amaran bahawa dunia harus bersiap sedia untuk kenaikan harga makanan yang teruk. Terbaru, kerajaan India pula mengumumkan untuk melarang ekspor gandum yang dikatakan akibat fenomena gelombang haba turut memburukkan lagi krisis makanan yang dihadapi di seluruh dunia. India merupakan negara pengeluar gandum kedua terbesar dunia dan mereka telah mengumumkan larangan ke atas ekspor gandum yang berkuat kuasa serta-merta selepas suhu ekstrim akibat gelombang haba menjejaskan penghasilannya. Keputusan kerajaan India itu menjadi kerisauan kerana ini akan melonjakkan harga gandum global akibat kekurangan bekalan sekaligus menjejaskan negara-negara terutamanya di Asia dan Afrika. Ini kerana para pembeli global mengharapkan bekalan gandum dari India selepas ekspor dari wilayah di Laut Hitam terjejas akibat perang Rusia-Ukraine. Permintaan bahan makanan secara mendadak. Antara salah satu punca utama berlakunya krisis makanan yang melanda dunia sejak kebelakangan ini adalah disebabkan oleh permintaan terhadap bahan makanan yang semakin meningkat, terutamanya gandum, beras dan jagung. Keadaan ini berlaku disebabkan pertambahan jumlah penduduk dunia saban tahun, sekaligus memerlukan lebih banyak sumber makanan bagi meneruskan kehidupan. Dianggarkan penduduk dunia akan bertambah sehingga 10 bilion orang menjelang tahun 2050. Unjuran pertambahan ini dikatakan akan mendesak kepada keperluan bahan makanan yang mendadak dan tidak mampu ditampung oleh tahap pengeluaran makanan dunia kerana kekurangan sumber sedia ada seperti tanah, ladang dan sebagainya. Misalnya, di India dan China, pertambahan penduduk kelas menengah di negara tersebut masing-masing adalah 9.7% dan 8.6% pada tahun 1990. Namun, kadar pertumbuhan masing-masing telah meningkat sehingga mencapai 30% dan 70% pada tahun 2008. Peningkatan penduduk ini bukan sahaja menyebabkan permintaan tinggi sumber pertanian, ia juga akan menyebabkan perubahan gaya hidup dan tabiat makan, khususnya dalam permintaan untuk lebih kepelbagaian dan lebih daging dalam diet pemakanan. Peperangan. Peperangan merupakan antara punca utama kepada krisis makanan global. Hari ini, kita dapat melihat sendiri bagaimana impak perang yang berlaku di antara Rusia dan Ukraine di mana menyebabkan krisis keselamatan makanan global yang paling hebat pada zaman ini. Kehilangan komoditi akibat perang antara kedua-dua negara ini telah mengakibatkan harga makanan melambung tinggi dan ketidakpastian tentang masa depan keselamatan makanan di seluruh dunia, terutamanya di negara-negara miskin. Kekurangan bahan api dan baja di banyak negara dan lonjakan harga makanan yang pantas menggugat kestabilan rakyat, meningkatkan kelaparan, kekurangan zat makanan
mendorong penghijrahan dan menyebabkan ketidakstabilan ekonomi yang teruk. Baru-baru ini juga, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu (PBB) juga menyebut perang itu akan menyebabkan gangguan dalam aspek pengeluaran dan ekspor yang sudah pasti menjejaskan keselamatan makanan secara global. Menurut Setiausaha Agong PBB, perang tersebut telah memburukkan lagi ketidakcukupan makanan di negara-negara miskin akibat kenaikan harga, dan dunia juga boleh menghadapi kebuluran yang berlarutan selama bertahun-tahun jika ekspor Ukraine tidak dikembalikan ke tahap sebelum perang. Konflik itu menyebabkan bekalan terputus dari pelabuhan Ukraine yang pernah mengekspor sejumlah besar minyak bunga matahari serta bijirin seperti jagung dan gandum, manakala Rusia dan Belarus menyumbang lebih daripada 40% nutrien tanaman dunia. Ini bermakna petani akan menghadapi masalah kekurangan bahan dan seterusnya menghasilkan makanan yang kurang. Harga makanan global meningkat hampir 30% lebih tinggi daripada masa yang sama tahun lepas. Berdasarkan laporan, hampir 40 negara bergantung kepada Rusia dan Ukraine untuk separuh daripada import gandum mereka, dengan beberapa negara tersebut seperti Syria, Yaman dan Somalia antara yang paling terdedah di dunia. Malaysia dan krisis makanan global. Tidak dapat dinafikan kesan peperangan Ukraine dan Rusia sedikit sebanyak memberi kesan terhadap bekalan dan kos makanan di Malaysia. Negara Rusia merupakan pengeksport terbesar gandum dunia, manakala Ukraine yang kelima terbesar. Jika pengeluaran bijirin ini terjejas disebabkan oleh peperangan dan sekatan ekonomi, maka akan berlaku peningkatan harga makanan secara mendadak kerana kekurangan bekalan. Berdasarkan laporan, penduduk Malaysia menggunakan 2.7 tan beras tahun dengan 30% terpaksa bergantung kepada beras import, manakala penggunaan gandum sekitar 1.6 juta tan yang diimport sepenuhnya dari Australia, Amerika Syarikat dan Kanada. Beras dan gandum merupakan punca utama bahan karbohidrat dan pemakanan penduduk Malaysia. Bukan itu sahaja, kita juga mengimport 3.8 juta tan jagung setahun untuk makanan peternakan. Jumlah kos import bahan makanan ke Malaysia mencecah hampir RM56 bilion tahun lalu. Pengurangan dalam ekspor gandum dan jagung dari Rusia dan Ukraine bukan sahaja akan meningkatkan harga kedua-dua bijirin tersebut, tetapi mungkin juga akan menyebabkan peningkatan harga beras. Perkara ini berlaku apabila rakyat di merata tempat akan beralih dari gandum ke beras selepas ini apabila harga gandum melambung naik. Walaupun Malaysia tidak bergantung secara terus kepada barangan import daripada kedua-dua negara yang sedang bergolak, namun impaknya tetap akan dirasai oleh semua masyarakat dunia, termasuklah Malaysia. Disebabkan oleh itu, kita dapat lihat hari ini semakin banyak masalah kenaikan harga barang yang menjadi isu besar. Kesimpulannya, masalah kekurangan makanan yang pada mulanya bersifat setempat dan hanya sinonim dengan negara-negara dunia ketiga, kini semakin kronik apabila harga pasaran di peringkat dunia juga turut meningkat dan mula memberi ancaman kesan yang lebih global, termasuklah kepada negara-negara maju. Krisis yang sudah mula dirasai sejak beberapa tahun sebelum ini menjadi lebih kritikal apabila tercetusnya konflik antara dua negara pengeluar bekalan terbesar dunia, iaitu Rusia dan Ukraine. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.